Cik, saya tak pernah kan cik. Tolong, you tangkap air lah sekarang. You tangkap air sekarang. Cik, tolong. Eh, no. Mengikut peraturan saya boleh ambil video. Tuan. Cik, saya tak pernah kan cik. Oh, kenapa you tak pernah? Ini arah mahkamah cik. Kami menjalankan arah mahkamah. Awak menahan hak saya untuk berjalan di negara tempat saya. Tempat ini hari ini diwatakan sebagai dilarang masuk. Dilarang masuk untuk kereta. Bukan untuk berjalan. Bukan untuk berjalan. Tuan, ambil order mahkamah. Cik, saya tak pernah kan cik masuk. Cik, saya minta kerjasama cik. Awak menghalang hak saya untuk berjalan. Dengan baik. Awak menghalang hak saya untuk berjalan. Mana mahkamah punya order? Tuan, dia nak tengok arah mahkamah tu. Cik, media tak boleh masuk je, ya? Media tak boleh masuk. Mana arahan mahkamah yang mengatakan media tak boleh masuk? Orang awam mana-mana tak boleh masuk. Mana